guys. Ang kami lokos. Lokos o lawoy. Lawoy, ito ba kung saan ba? Birra. Tampang daya ko. Ano? Ay, dao. Ako, kamera ko ah. Basta na po ka. Guys, oh. Tapos. Octopus. Kugita. Sabaw-sabawan naman ako. Kami sabaw-sabawan. Pag-sabaw. Ini nama orang retro log mana nama gue kon Loyal.
Kira nak sembuh buat gigi anak. She came in there with her emotion. Kau nak tengok? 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 Kau nak Is there food for the body? Okay. Just making sure she was telling me the truth. Sombok.